Perkara itu merupakan antara pengalaman yang tidak dapat dilupakan. Oke, itu dia geng ya. Mestinya ini ya hantu-hantu ya yang ada di lokasi itu semuanya mungkin memberikan pertanda geng, pertanda dan nasib baik tak sampai menjerit. Menjerit kenapa Cak? Yaitu menjerit Abang Bomba, I love you. Benar-benar gak habis pikir lah saya geng. Yang kisah nomor 3 ini geng ya. Ini berat dosanya geng. Berzina atau sumbang mahram dan kira murtad sebab ada rantai salib itu ya. Tapi kalau ditelisik lagi, disiasat lagi, ternyata Islam. Ini gimana sih? Maksudnya gimana ini, ha? Ya Allah, semoga keturunan kita dijauhkan dari benda-benda macam ini geng ya. Aduh ya Allah, ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Gak habis pikir aku geng. Astagfirullah. Oke. Yo, what's up, Rek? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Rek, bertemu lagi ada saya di sini Wak Lonjong. Salam Lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Rek ya. Amin ya robbal alamin. Dan by the way, alhamdulillah akhirnya kita dipertemukan kembali di video malam Jumat, dimana kemarin itu ramai sekali kawan-kawan saya untuk mereview sebuah video dari top 5 Malaysia geng ya. Nah, memang kalau kita berbicara tentang sebuah pekerjaan, job ya, itu pasti memiliki risiko. Seperti yang saya katakan di video saya sebelumnya, bekerja menjadi polis, kita juga pasti akan merasakan atau pasti ada risikonya bertemu dengan orang jahat, bertemu dengan penyamun ya kan. Itu juga mungkin kita bekerja sebagai abang Grab, kurir ya, pengiriman barang juga sama seperti itu geng. Kita pasti dihadapkan resiko-resiko yang mereka alami, seperti mungkin kita bertemu dengan klien yang kurang menyenangkan, klien yang banyak omong ya, yang cerewet mulutnya mungkin, atau bahkan ketika kita melakukan pengiriman di malam hari mungkin ada gangguan-gangguan yang kiranya gangguan yang tidak kasat mata atau gaib ya. Tidak hanya itu, pekerjaan-pekerjaan selain itu ada juga abang lori ya, yang selalu rindu dengan keluarga karena waktu mereka rata-rata mereka gunakan hanya untuk mengirim barang ya, mengirim barang-barang dari kota A ke kota B ke kota C ya. Dan tidak menutup kemungkinan kadang mereka bertemu dengan orang jahat, penyamun, perompak, atau mungkin bertemu dengan sesuatu yang misteri, yang mistis geng ya. Itu lalu ada juga kemarin itu abang dari pemandu van jenazah. Nah, ini juga yang paling mengerikan sih ya. Pemandu van jenazah pun juga sama ya. Jadi resikonya mereka harus bertemu ya, berhadapan dengan sesuatu yang sudah meninggal ya. Ya kalian tahu lah geng, meninggalnya orang itu kan bermacam-macam. Ada yang karena sakit, ada yang karena accident, dan ada beberapa hal lagi. Oke, dan kali ini geng, di top 5 Malaysia ada satu kerjaan lagi yang cukup berisiko ya, dan sangat-sangat berisiko, yaitu abang bomba. Nah ini, hantu mangsa Kemalangan, ada Pontianak kacau bomba. Waduh. Jadi ini adalah 5 kisah seram bomba Malaysia yang paling menakutkan di tahun 2024 geng ya. Jadi mungkin kalau kita berbicara tentang seram, oke, inilah ya yang seram. Mungkin bertemu dengan Pontianak, bertemu dengan hantu ya kan. Tetapi di sebalik resiko menjadi seorang abang bomba adalah ketika mereka dihadapkan dengan bencana alam ya, api yang membara seperti itu gitu adalah salah satu resiko dari pekerjaan bomba geng ya. Oke, kita akan melihat sama-sama geng seperti apa videonya. Tapi seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. So gimana geng? Ada yang bekerja sebagai abang bomba di sini, atau mungkin pernah bekerja sebagai abang bomba geng? Boleh komen di ruang komentar geng ya. Saya tak boleh nak cakap dah.
Saya kaku. Bertugas pada waktu malam bukanlah satu perkara yang mudah. Ianya merupakan satu tanggungjawab yang harus dipikul oleh sesetengah pihak. Pelbagai pengalaman yang perlu ditempuhi anggota bomba seperti memadam kebakaran, menyelamatkan mangsa kemalangan atau lemas, dan pekerjaan seperti ini sudah tentu akan berhadapan dengan banyak mayat, dan pasti ada di antara mayat yang tidak tenteram yang akan memberikan banyak pengalaman mistik kepada mereka. Pada video ini, admin akan kongsikan 5 kisah seram bomba Malaysia yang ramai tak sangka. Nombor 5. Okey, 5. Hantu air ganggu operasi bomba. Okey, hantu air ganggu operasi bomba. Menurut YouTube TV3 Malaysia Official, mereka telah menemu Ramah Wahid yang merupakan seorang penolong pegawai kanan penguasa bomba, di mana dia telah menceritakan pengalaman kisah seram semasa bertugas mencari mangsa hilang di sebuah lombong, dan jelas menurutnya penampakan satu sosok lembaga muncul dari dalam kolam tersebut. Dipendekkan cerita, sewaktu mereka menerima panggilan bertugas yang mengatakan terdapat mangsa telah terjatuh ke dalam lombong kira-kira jam 2 pagi, mereka segera ke lokasi kejadian, dan setibanya di sana, dia dan beberapa orang lagi pegawai bergegas masuk ke dalam kawasan lombong tersebut. Waktu hampir menjelang maghrib, namun kelibat mangsa masih lagi tidak kelihatan, dan misi pencarian mangsa dihentikan seketika. Kemudian sebaik sahaja bunyi azan selesai berkumandang, mereka kemudiannya menyambung semula tugasan pencarian, dan tidak lama kemudian keadaan semakin gelap dan tiba-tiba kelihatan satu sosok bayang lembaga yang disangkakan mayat mangsa hilang tersebut. Namun keadaan terasa sedikit pelik oleh kerana sosok tersebut tidak dapat ditangkap apabila dia semakin mendekatinya. Balik, tapi apabila masuk dia waktu hampir-hampir kegelapan dia nak timbul, kita ternampak satu macam bayang-bayang lembaga. Kita ingatkan mayat tu, tapi apabila kita cuba nak hampiri, tak dapat. Cuba nak hampiri, tak dapat. Kemudian dia mengeluarkan kepalanya dari dalam kolam sambil memikirkan ianya mangsa yang dicari ataupun jelmaan hantu air. Tidak lama kemudian, penampakan kelibat lembaga hitam memunculkan diri di hadapannya serta-merta. Lepas tu, bila saya tertanya dengan tu, jangan cara tak semata ya, tiba-tiba saya terlihat satu lembaga daripada kolam tu tadi naik. Ketika itu, satu badannya terasa kaku, ketakutan dan tergamam, dan dia bergegas keluar dari kolam itu sambil duduk menenangkan diri seketika, sementara yang lain masih sibuk lagi mencari. Memandangkan hari semakin gelap, dia menyuruh kesemua rakannya untuk naik, dan mereka terpaksa memberhentikan operasi pencarian malam itu. Nah, itu dialah geng, salah satu risiko ketika kita menjadi seorang bomba ya. Jadi kalau saya cuma berpesan geng, sebelum melakukan sesuatu pada waktu malam ya, bersendirian pula, memandu ke apa ke ya kan ya, jangan lupa bersolawat Nabi dulu geng, baca doa ya, baca doa dulu, minimal kalau lupa biasakan Bismillahirrahmanirrahim itu geng ya. Oke, kita lanjut lagi geng ya. Nombor 4. Oke, 4. Penampakan berbola api terbang. Weh, apa itu? Seorang anggota bomba yang dikenali sebagai Samsul yang bertugas sebagai seorang ketua pusat gerakan operasi Kuala Lumpur, dan dia telah menceritakan pengalaman kisah seram yang dialaminya ketika dalam misi menyelamat mangsa lemas di Sungai Selangor sewaktu dia sedang bertugas. Dipendekkan cerita, dia telah menerima panggilan kecemasan berkenaan mangsa hilang di dalam kawasan air terjun di sepanjang kawasan Sungai Selangor. Tidak lama kemudian, misi pencarian dan menyelamat mangsa terpaksa dihentikan oleh kerana hari semakin lewat malam dan mangsa ketika itu masih lagi tidak dijumpai. Difahamkan ketika dia bersama rakan lain dalam perjalanan pulang ke tempat tapak perkemahan, mereka berjalan secara berkumpulan di mana setiap kumpulan terdiri daripada 4 atau 5 orang ketika itu. Sewaktu mereka sedang berjalan, terdapat seorang rakan di antaranya yang secara tiba-tiba berlari laju memotongnya dan telah menuju ke kawasan lereng bukit dan di bahagian tepi sungai. Dia berasa hairan dan terus bergegas lari mengejar rakannya itu. Secara tidak langsung, dia terlihat rakannya itu berlari menuju ke dalam gaung di kawasan lereng bukit dan terus melompat masuk ke dalam sungai. Dan saya mengejar juga rakan saya, dan saya tinggalkan lagi rakan saya di belakang yang 2 orang. Dan beliau terus terjatuh ataupun turun daripada kawasan gaung
lereng bukit itu masuk ke dalam sungai. Dalam pada itu difahamkan suasana di dalam hutan kelihatan gelap dan sunyi dan dia mula berfikir bahawa rakannya telah terjatuh dengan secara tidak sengaja. Kemudian dia terus mengejar sehingga mencecah air di situ dan tidak lama kemudian terdapat satu berbola api yang sangat besar dan agak menyeramkan telah timbul dari dalam kolam. Timbul Pak satu bola api. Terdapat satu bola api yang begitu besar dan keadaannya begitu menyeramkan. Menurutnya, dia berasa amat terkejut dan terkaku sebaik sahaja melihat insiden rakannya itu telah bertukar menjadi bola api. Walau bagaimanapun, sebaik sahaja dia menoleh ke belakang, dia mendapati rakannya semua berkumpul. Manakala rakan yang berlari memotong melintasinya itu bukanlah rakannya dan ia mungkin jelmaan hantu di situ. Kemudian mereka semua mengikuti berbola api itu sehinggalah hampir di kawasan perkemahan dan kemudian bola api tersebut telah hilang. Perkara itu merupakan antara pengalaman yang tidak dapat dilupakan. Oke, itu dia geng ya. Mestinya ini ya hantu-hantu ya yang ada di lokasi itu semuanya mungkin memberikan pertanda geng, pertanda dan nasib baik tak sampai menjerit. Menjerit kenapa Cak? Yaitu menjerit Abang Bomba, I love you. Aduh. Oke, itu dia geng ya. Salah satu risiko sebuah pekerjaan dari Abang Bomba geng ya. Ternyata tidak hanya para wanita ya, real manusia wanita yang menjerit ya. Takutnya nanti ya hantu-hantu menjerit Abang Bomba. Aduh. Oke geng. Oke, kita lanjut yang nomor 3 geng ya. 3. Mangsa zina dipanggil malaikat maut. Ini dia geng ya. Hati-hati. Siapa yang sudah pernah mangsa zina dipanggil malaikat maut. Waduh, itu seram ini geng. Menurut YouTube, Kak Jane kongsi seram jenayah. Dia telah menceritakan pengalaman kisah seram yang dialami oleh sekumpulan anggota bomba di sebuah blok. Pada suatu hari, mereka telah menerima satu panggilan palsu. Akan tetapi, mereka tetap bergegas ke lokasi kejadian. Namun, setibanya di sana dan mereka lihat memang tiada apa-apa yang berlaku. Dan kemudian, mereka pulang semula ke stesen. Sewaktu dalam perjalanan pulang, terdapat satu kemalangan berlaku yang melibatkan sebuah kereta mewah. Dilihat terbalik dan remuk dan kemudian mereka turun untuk menyelamatkan mangsa kemalangan tersebut. Akan tetapi menurut mereka terlihat sesuatu yang amat dahsyat di mana kelihatan pemandu tersebut telah mati terkulai oleh kerana bumbung telah menghempit ke semua mangsa yang berada di dalam kereta tersebut. Di belakang kenderaan tersebut terdapat seorang wanita dan seorang lelaki tidak berpakaian sedang berpelukan. Seolah-olah mereka sedang berzina dan mayatnya difahamkan tidak dapat dipisahkan lagi. Keadaan mangsa kelihatan parah di mana terdapat banyak darah menyembur keluar daripada badan dan kepalanya manakala tulang rusuk telah remuk. Selain itu, kedengaran suara seorang lelaki memanggil dalam keadaan nazak dengan kepalanya pecah sedang memanggil sayu. Terdengar sayu, suaranya memanggil, Mami, Mami. Wah, tangan lelaki yang melekat pada tubuh wanita itu. Tangannya telah melekat di tubuh wanita tersebut manakala tangan wanita itu seperti sedang menggenggam kemaluan lelaki yang nazak tersebut. Seterusnya, mereka memotong kereta itu menggunakan gergaji untuk mengeluarkan jasad mangsa kemalangan di dalam kereta secepat mungkin. Oleh kerana bimbang orang ramai melihat keadaan yang memalukan itu, kesemua mayat berjaya dikeluarkan satu persatu manakala kedua lagi mayat yang melekat belum dikeluarkan kerana mereka perlu diangkat sekaligus. Difahamkan terdapat sebuah rantai kristal dengan logo salib telah dipakai wanita tersebut. Sebaik sahaja selesai memeriksa kesemua dokumen, mereka ternyata kesemua mangsa adalah Islam. Dan apa yang lagi mengejutkan ialah sebaik sahaja mengetahui kedua mangsa lelaki itu merupakan anak kepada wanita tersebut. Selain itu, dalam kegelapan sewaktu mereka berusaha untuk mengeluarkan mangsa-mangsa, tiba-tiba kelihatan satu sosok lembaga yang sangat besar dan tinggi sedang memegang pedang yang sangat besar. Ia mundar-mandir di kawasan kemalangan tersebut seolah lembaga itu sedang marah. Meremang saya melihat satu lembaga yang sangat besar dan tinggi yang memegang satu pedang yang sangat besar. Kemudian, aduh, kok gini ya nomor 3 ya? anggota tersebut berkata, adakah ini yang dikatakan sebagai malaikat maut? Aduh,
yang nomor 3 itu, geng. Gimana ya? Nah ini kalau silap ini seperti cerita lama, geng ya, pernah dengar. Tapi itulah rasanya ini agak apa ya, kalau kita mendengar itu jijik juga, geng ya. Kalau kita mendengar cerita yang tadi, geng, gila, bener-bener apa ya, mind blow sangat ini, geng ya. Macam mana emak dengan anak mungkin jadi couple berzina atau gimana, geng? Aduh, ini apa yang terjadi sebenarnya, geng? Aduh, benar-benar gak habis pikir lah saya, geng. Yang kisah nomor 3 ini, geng ya. Ini berat dosanya, geng. Berzina atau sumbang mahram dan kira murtad sebab ada rantai salib itu. Ya, tapi kalau ditelisik lagi, disiasat lagi, ternyata Islam. Ini gimana sih? Maksudnya gimana ini, ha? Ya Allah, semoga keturunan kita dijauhkan dari benda-benda macam ini, geng ya. Aduh, ya Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullah. Gak habis pikir aku, geng. Astagfirullah. Oke lah, kita lanjut lagi, geng ya. Nomor 4 seperti apa nomor 4? Oke, nomor 2. Mangsa gantung diri gaib tiba-tiba. Hah? Kok bisa? Menurut YouTube Cengkeh Channel, dia telah Cengkeh menceritakan Channel. pengalaman kisah seram yang dialami oleh Abang Zul dan rakan sekerjanya, di mana mereka menyelesaikan insiden gantung diri di sebuah rumah kosong. Ceritanya bermula pada lewat jam 11.35 malam. Terdapat satu panggilan berkenaan sebuah insiden bunuh diri di sebuah taman perumahan di kawasan pinggiran bandar. Menurut saksi, dia ternampak mangsa cuba untuk menggantungkan diri di dalam sebuah rumah. Oleh itu, dia bersama 3 orang lagi staf segera menuju ke lokasi kejadian, dan setibanya di sana, mereka berasa hairan kerana kelihatan keadaan yang sangat sunyi dan seperti tiada apa-apa yang berlaku. Kemudian mereka mula bertindak untuk memecahkan pintu yang berkunci, kerana apabila dipanggil tiada sesiapa yang menyahut di dalam rumah. Sebaik sahaja pintu berjaya dibuka, kelihatan lampu ruang tamu menyala dan terdapat seorang wanita tergantung dengan matanya terbeliak serta lidahnya terjelir di kipas healing yang tidak lagi berputar. Wanita bangsa yang Abang Zul terpaksa rahsiakan, berusia dianggarkan antara 20 hingga ke 30 tahun, tergantung dengan mata terbeliak dan juga lidah terjelir keluar dari mulut. Lantas mereka menurunkan mangsa tersebut sebelum ketibaan pihak polis. Selepas itu, kelihatan beberapa orang awam mula hadir di lokasi kejadian dan sedang Abang Zul dan 2 lagi staf sibuk menyelesaikan laporan tugasan mereka. Secara tiba-tiba, seorang anggota yang ditugaskan berada di sisi mayat telah berlari keluar dari rumah dengan riak wajah yang cemas, memberitahu mayat tersebut telah hilang. Anggota yang standby dekat dalam, dia berlari keluar dengan wajah yang cemas. Bang, perempuan tu dah hilang. Lantas kesemua anggota berlari masuk ke dalam rumah dan mendapati yang tinggal hanyalah sehelai kain sahaja. Mereka kesemuanya meremang dan ketakutan, dan menurut staf di dalam, dia cuma ke dapur sekejap sahaja memerhati kawasan, dan setibanya di ruang tamu semula, dia mendapati mayat itu telah hilang. Kemudian sebaik sahaja mereka keluar dari rumah tersebut, tiba-tiba kedengaran bunyi gelas dan pinggan dipecahkan dari arah dapur. Kedengaran juga suara seolah pasangan sedang bertengkar. Ada suara macam seolahnya pasangan tengah bertengkar dekat dalam tu, dan gelas juga pinggan tu dipecah-pecahkan pumpang-pumpang. Kemudian salah seorang staf ternampak satu bayangan sosok seorang perempuan yang tergantung itu tadi berjalan dari arah dapur ruang tamu. Dan apa yang pelik selepas itu, kelihatan rumah itu tiada sebarang bekalan elektrik. Kemudian datang seorang jiran memberitahu bahawa rumah tersebut sudah 15 tahun kosong, dan setelah mereka menyelidik semula, mereka dapati kisah yang sama juga berlaku terhadap beberapa orang penghuni yang pernah tinggal di rumah tersebut. Agak pelik juga yang ini, geng ya. Tiba-tiba hilang begitu aja, dan ternyata setelah diselidiki, ternyata rumah itu sudah lebih dari 10 tahun ya, atau bahkan lebih lah, geng ya, sudah tidak ditempati, geng. Wah, kok bisa begitu? Kok bisa begitu, geng, hilang? Jangan-jangan itu jin korin atau macam mana yang suka ganggu ya? Oke, lanjut lagi, geng. Nomor 1. Oke. Diekori badi mayat kemalangan.
Waduh, ini seram, diekori babi mayat Kemalangan, geng. Aduh. Menurut YouTube Abes Seram Channel, dia telah menceritakan pengalaman kisah seram yang dialami oleh Zaki di mana dia diekori oleh sebuah kereta misteri. Dipendekkan cerita, satu panggilan kecemasan telah diterima di balai bomba mengenai kemalangan maut di Lebuh Raya Utara Selatan. Kemudian dia bersama staf yang lain menaiki kereta bomba bergegas menuju ke lokasi kejadian, dan setibanya di lokasi, kelihatan sebuah kontena telah menghimpit sebuah kereta Camry sehingga ke bahu jalan. Keadaan kereta kelihatan teruk dan di dalamnya terdapat seorang mangsa dengan raut wajah mengerikan serta badan dipenuhi tatu dan terdapat rantai botol seolah mantera yang dipakai di lehernya, dan mangsa dipercayai mati di lokasi kejadian. Kelihatan juga banyak darah yang mengalir di bahagian kerusi kereta dan lantai serta penuh di bahagian bawah kereta. Kisah seram ini bermula selepas sahaja kemalangan tersebut telah diselesaikan. Pada suatu masa apabila Zaki berhasrat untuk terus ke rumah isterinya yang terletak di Jeli, dia bertolak pada 6:30 petang, dan sewaktu dia berada di kawasan Kupang, Perak, kelihatan sebuah kereta putih sedang mengekorinya kira-kira selama setengah jam, sehinggalah dia tiba di perhentian Sungai Lebih Kering. Sampai ada kawasan rehat Sungai Lebih. Jadi dia kata dia perasan di belakang kereta dia ni ada sebuah kereta putih follow kereta dia daripada jauh. Dia dah perasan lah, dia kata. Kemudian sebaik sahaja dia selesai ke tandas dan masuk semula ke dalam kereta, tiba-tiba dia terbau sesuatu hanyir dan hamis seperti bau di kejadian kemalangan sebelum ini. Kemudian dia berasa agak hairan oleh kerana mengesyaki sekali lagi diekori kereta yang sama sepanjang perjalanannya. Tidak lama kemudian dia mula terasa seram sejuk apabila sekali lagi dia terbau seperti bau darah di dalam keretanya. Tidak lama kemudian dia mendapati kereta tersebut secara tiba-tiba berada di hadapannya, dan dia berasa sangat pelik akan kejadian itu dan bertindak untuk memotong. Namun alangkah terkejutnya apabila mendapati kereta yang berada di hadapannya sama seperti kereta mangsa kemalangan, iaitu sebuah Camry putih, dan kesan lekuk pada sisi kereta masih lagi kelihatan. Lantas dia terus menekan kuat pedal minyak kerana ketakutan. Dia makin rapat, dia nampak kereta yang dia follow kat depan ni, dia kata itu adalah kereta Camry color putih. Kemudian dia telah berhenti di hadapan surau perhentian rehat Titiwangsa. Dia berasa lega kerana Camry itu tidak mengikutnya. Selepas 15 minit berehat, dia bertindak untuk pergi ke surau, dan sewaktu mengambil wuduk, tiba-tiba dia terlihat tumpukan merah di sebelah bawah pelipatan kaki kanannya. Bawah pelipatan betih dia ni ada tumpukan merah, kesan darah ada. Dia kata dalam, dia kata dia bagi tahu habis dalam 3 jari lebih kurang. Kemudian sesudah dia selesai mengambil wuduk, datang seorang pakcik, dan pakcik tersebut seolah tahu apa yang dialaminya. Tidak lama kemudian pakcik itu memberitahunya bahawa dia perasan ada seorang lelaki berbadan putih besar sama seperti mangsa kemalangan sedang mengekorinya. Menurut pakcik, kemungkinan dia terkena babi mayat mangsa kemalangan. Nah, itu ya, geng ya. Agak seram semuanya nih, dari nomor 1 sampai 5 seram semua. Tapi yang paling seram itu adalah yang kisah nomor 3 itu, geng ya. Nomor 3 itu seram ya, sampai aku merasa meremang, geng ya. Dan semoga bisa menjadikan pengajaran bagi kita semua, geng ya. Minta ya. So gimana, geng? Menurut kalian boleh komen di ruang komentar, geng ya. Yang nomor 3 ini yang Oke, ya geng, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir. Gimana menurut kalian, boleh komen di ruang komentar, geng ya. Aku masih agak shock ini, geng, serius, yang nomor 3 tadi, geng. Astagfirullahaladzim. Oke, insya Allah kita bertemu lagi di video malam Jumat selanjutnya di minggu depan, geng ya. Saya minta maaf kalau ada kesalahan kata-kata atau kecelakaan kata-kata ya ketika saya mengulas video ini ya. Dan akhirnya saya ulang dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye, Rek.